Itu yang satunya itu kayak cacing kepanasan ya. Shit, man. Ini ya, she was crazy. Oh, she want to kill me, is it? Could I go if I... Ooh, la la, ooh, la la. Allah, Allah, oh, it law, it. Mati lagi ya, makan. Uhu, baby, dum. Ada yang mati lagi. Oke, makan. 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 Udah, dai, dai, udai, udai, udai. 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 Puter-puter ini orang aja sambil makan. Awesome guys, ya. Ada mangsa lagi, mangsa lagi, ini mangsa ya.
terhaluan aja ya. Boom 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 boom. Ngapain sih wong ini gitu terus? Clean, vacuum, vacuum. Nggak ada mangsa lagi ya, mangsa lagi. Kok Mm-hmm.